padi, sebayang padi. Kalau nak ikut ni, ni akak dia. Perempuan ni, ni hitam ni sekam. Dalam satu gulung ni ada beribu-ribu anak pokok padi tu. Bila ni mereka nak masukkan gulung-gulung ni, letak atas mesin padi, mesin apa panggil, jen tanam. Ataupun kedah panggil apa? Mesin tanam padi. Dan ni kira ada musim start nak menanam. Dah habis putak tanah apa semua, putak bendang. Kita bagi kat abang ni buat kerja tu. Nak. Dia susun. Ada kena ikut macam mana? Letak eh tu. Ikut suka. Minatnya pokok ni dia semai dekat mana? Dari tunjang. Tunjang. Dari tapak, dia panggil tapak. Semayang lah. Tapak semayang. Buat mai kat sini boleh muat berapa ni satu kat dalam tentera ni? Kalau lebih boleh bawa sekali. Itulah, sehari kita tengok macam mana mereka bawa, mereka cucuk-cucuk tanam guna mesin jen tanam, tentera tanam. Tiba-tiba Coy main sini pula, pilot bendang main kat mana, ada kat kampung Bata, Tunjang Jitra. Kita nak tengok projek semayan padi dan jentanam. Mana tanpa tu ke dah jentanam, dia pun tanya kan. Tapi kalau orang kot ni dia petau lah, ni dah start orang kata musim tanam padi, musim 1 2021. Kita nak tanya pengurus projek PPK Sinar Bahagia di Dua Tunjang ni, Cik Zubaidi Umar. Cik Zubaidi, apa benda jentanam ni? Okey, jen tanam ni ialah jenis jentera yang moden lah, iaitu mesin jen tanam padi menggunakan jentera lah no. Dia bukan menggunakan tenaga buruh. Okey, untuk kelebihan dia, kelebihan kalau nak tanam dengan mesin tanam ni ialah boleh meningkatkan hasil padi, boleh mengurangkan padi benih, memudahkan untuk kerja-kerja pengurusan tanaman, seterusnya boleh mengurangkan perosak penyakit padi. Itulah, saya tengok elok, ada susu elok, rapat-rapat. Apa tu guna variti padi apa ni? Yang ni kita guna variti padi Mardi Siras 297. Jadi kita nak tengok, nak try kan. Cik Zubaidi, dia mesin ni mai pada mana? Mesin ni kita import masuk dari Jepun. Okey, jadi kita nak try dengan Cik Zubaidi. Mesin ni macam mana dia bergerak. Kita nak pick up pilot kita, pilot bendang kita dari tadi tengah panas. Jom. Okey, fungsi jen tanam ni ialah untuk menanam padi lah, menanam padi secara mekanikal. Okey, kita menanam ni kira permintaan peladang tu kira agak tinggi lah. Kira mesin tanam ni kira boleh menjimatkan tenaga buruh lah. Lagi itu permintaan juga agak tinggi lah. Menggunakan kaedah mekanikal ni mengikut jarak yang bersesuaian lah. Jarak dia 18 x 30 cm. Kira jarak dia bersepadu lah. Kira penanaman tu kira baik lah. Tadi yang lepas tengok mesin jen tanam ni pusing-pusing-pusing, tapi dia ikutlah laluan dia kan. Tadi kita nak kenal siapa yang bawa ni. Sama kita dengan adik kita ni, nama apa adik? Safwan. Safwan. Yeah. Memang orang sini ke? Ya, yeah, orang sini. Dah berapa lama dah bawa mesin jen tanam ni? Kalau orang kampung bagi apa? Mesin tanam padi. Tanam padi? Ya. Yeah. Dah berapa lama bawa? Dalam 4 tahun. 4 tahun. Bawa dia ni susah tak? Dia susah mana sebab hari-hari bawa. Dia macam biasa. Memang kalau musim menanam hak ni je buat kerja ni ataupun buat kerja kampung lain? Ya, kalau habis menanam buat kerja kampung lah. Jadi sehari boleh berapa tempat boleh pi? Dia ikut alung, sehari dalam 5-6 alung boleh pi. Satu biji.
Kalau guna mesin ni berapa lama boleh habis? 2-3 jam ke apa? Dalam satu olong dalam 1 jam setengah, 2 jam. Tengok keadaan tanah ha. Ada dia macam ada kata susah tak sikit nak bawa ke, terlekat ke ataupun macam mana mesin tu tak lekat kena patah balik ke, ada tak problem dia tu? Ya, ada kadang macam dengan semai sangkut ke dalam tu. Mesin lekat tu biasa. Biasa tu sebab apa, tanah ke apa? Sebab tanah dalam ah. Dia kat antara tanah, faktor tanah ah. Lekat. Masuk dia lepas depa palung kalau guna traktor tu. Petang tu boleh mai ke, bila boleh mai tanam? Tu palung hari ni esok elok ah, sebab dia tanah tu dia kering sikit. Tapi apa kata kena ada apa? Cak-cak ayak-ayak sikit ni. Ayak apa? Ayak cak-cak sikit-sikit tu. Tu perkataan yang kami belajar ni, ayak cak-cak. Sebenarnya jadi memang nak orang kata bangga tak jadi pilot bendang. Sebab minat sama. Dia bangga. Bila duduk tengah panas terbakar ke apa ke, kuih kelam ke orang kata ke, tak kisah. Tak kisah, kita orang kampung. Tak kisah hitam pun. Sebab zaman lah kena ada duit. Macam kampung boleh ada duit lah. Ya, boleh lah. Jadi inilah Wira di sebalik jelapang padi negara, antara pilot-pilot bendang yang kami dan jumpa untuk pastikan proses aktiviti tanam padi dekat negara ni terus berjalan lancar. So nanti kita apa tengoklah apa-apa yang menarik, apa komen kat kami, terus sokong pilot bendang. Okey, untuk satu kolong bendang tu kalau kita kira di sini ikut keping semai lah, dia boleh tanam kira 80 keping semai. Mesin ni untuk dia kalau ikut tu pelbagai variety boleh tanam dengan mesin transplanter ni. Dia pelbagai variety boleh. Dia mengikut atas permintaan daripada petani lah. Okey, mai terpa kita jumpa tuan tanah dululah, kena bagi salam dulu. Kita jumpa dengan tuan tanah, dia nama Puan Nurani. Jadi Puan, kenapa pilih mesin jen tanam ni? Okay, kita tengok mesin jen tanam lah ni kan. Lah ni kalau kita nak upgrade lah daripada dulu kita duk tabung. Tabung makan tak bagus, dia bagus. Cuma lah ni kita nak jimat kos. Depa kata kalau guna mesin ni sekali je, sekali harung je. Kalau kita tabung tu tak tentu lagi tumbuh dia ada, kena posok, kena makan siput lah, kena makan burung lah, apalah. Kalau kita guna jen tanam ni dia tumbuh terus lah. Lagi satu, kita nak kawal pada angin. Jadi bila kita guna transplanter ni, kira secara tak langsung pada angin dalam benih kita tu dapat kita kurang lah. Bila kita kurang tu memang kita jimat kau dari segi racun, dan hasil kita memang akan lagi tinggi lah daripada kita tabung tu. Jadi saya pilih ni sebab lebih saya nak jimat kos lah. Kata tadi cuba. Beza berapa guni apa? Kalau dalam kita tabung biasa, kadang-kadang kita boleh pergi sebag satu relung tiga bag. Guna mesin yang tanam ni, guna satu relung satu bag je lah kita kata, sebab kita guna keping tu. Tak silap saya ni dalam serelung kita akan pakai 80 keping macam tu dah, 80 keping untuk serelung. Jadi kat situ pun kita tengok kita guna kos yang agak awal ni lah, orang nampak macam tinggi sebenarnya, tapi bila cuba tu saya rasa dia jimat balik lah. Saya tak ada lah kena pi 2-3 kali saya beli benih nak kena tabung lagi. Yang ni saya bayar sekali je padi saya penuh lah. Ada rezeki tu kira hasil tu dia akan meningkat daripada biasa lah. Agak-agak berapa tan kalau dah dapat putih tadi? Biasanya serelung ni kita kata kalau orang ikut tanah sama lah. Kalau di kawasan rumah saya ni lebih kurang satu tan tiga pun 1.3 tu ada lah, boleh lah. Tapi kalau di tempat yang tanah elok tu dia boleh pergi sampai 2 pun boleh. Tapi yang tu tak orang ni cakap lah kata, sebab apa padi ni kita tanah kita tak jangka. Kita tak tahu orang kata apa. Benda ni rezeki. Kalau kita jaga elok tanah mana pun, kalau dia kata bukan rezeki kita, bukanlah. Tapi ada agak yang jenis tanah tinggal pun ada agak rezeki dia. Jadi apa benda yang kita buat ni, kita usahalah. Salah satu usaha saya ni, kita guna mesin lah kita tengok kan. Bukan kata dengan lah ni orang kerja pun kurang dah, kita kata anak muda. Jadi lah ni saya bawa di kawasan ni, kita guna tengok mesin ni, tengok macam mana tengok hasil dia kan. Jadi kita try je lah, mana-mana rezeki ada, kita try tak salah. Yang penting nanti dapat padi, dapat beras kita boleh makan. Jadi beras dia memang best. Kenyang, alhamdulillah.
kalau untuk petani yang berminat tu, dia kena membuat pendaftaran di Pertubuhan Peladang lah. Kena daftar di sana, buat temu janji dulu, tarikh yang bersesuaian, insyaAllah lah kita boleh cuba untuk yang terbaik untuk tanam. Tarik kereta no? Kalau tanah macam ni, sehari boleh kerja berapa jam?